Di Johor, 114 calon mendapat PNGK penuh berbanding 82 orang pada tahun 2018. Pengarah Pendidikan Negeri Azman Adnan berkata, sebanyak 10 mata pelajaran mencapai keputusan lulus penuh melebihi 90%. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Taman Johor Jaya 1, Pasir Gudang memiliki bilangan calon cemerlang tertinggi dalam negeri, iaitu seramai 13 pelajar.